siapa yang patut terlibat dalam tim untuk banner high ride? Satu stigma yang perlu kita betulkan ialah high ride ni bukannya kerja orang safety untuk buat seorang-seorang. Tidak. Ianya memerlukan tim. So, siapa yang kita perlukan? So, dalam guidelines high ride 2008 tu, ada dinyatakan yang pertama sekali pekerja. Pekerja kena sekali terlibat dalam buat high ride kenapa kita perlukan pekerja? Kan pekerja ni sekolahnya tak tinggi, kelulusan tak ada. Kita perlukan pekerja sebab apa? Dia yang buat kerja tersebut dan dia ada pengalaman dengan berjumpa dengan hari-hari yang mungkin kita tak terfikir. Contohnya lah, contoh macam kerja memasak. Pernah tak terfikir yang periuk tu boleh terjatuh atas kepala? Ha. Kan periuk tu atas dapur, macam mana boleh jatuh atas kepala? Boleh, bila tangkai tu posisinya dekat keluar Keluar tebing dapur dan bila tukang masak tu tunduk untuk ambil sesuatu Mukanya terkena pada handle dan kemudian periuk tu boleh terlangkuk ke atas kepala ha. Jadi benda-benda tu, tu susah kita nak fikirkan kita perlukan input mereka untuk produce satu cara kerjanya yalah SOP tulis cara kerja macam ni tapi tak semestinya mereka akan ikut 100% dan kemudian kedua hazard hazardnya yang mungkin mereka pernah hadapi ataupun mungkin ada near miss ada kemalangan yang mereka pernah pernah jumpa yang kedua pihak yang kedua yang kena terlibat adalah wakil majikan. So, wakil majikan ni biasanya didefinisikan dengan supervisor, manager, HOD ataupun kadang-kadang lain leaders. Apa fungsi wakil majikan? So, wakil majikan pula adalah untuk verify cara kerjanya tu. Cara kerja yang dia buat tu adalah betul ataupun rekaan semata-mata yang sebenarnya tak pernah dilakukan pun. Yalah, kadang-kadang pekerja ni, dia rasa takut. Jadi, dia orang rasa macam, eh patutnya kerja ni patut buat macam ni kot. Jadi dia start buat. Jadi wakil majikan yang lebih matang, yang lebih tahu tentang SOP, so mereka perlu verify. Dan kemudian sama juga dengan contohnya macam langkah kawalan yang sedia ada. Kadang-kadang pekerja ni dia rasa benda tu tak ada. Sedangkan pihak supervisor, pihak management ni sebenarnya dah bagi dah pun. Tapi pekerja-pekerja ni take for granted mungkin ataupun mereka tak dapat maklumat tersebut. Dan kemudian kenapa wakil majikan kena terlibat dalam proses hirek adalah kerana setiap hirek perlu diluluskan. Yang meluluskan hirek adalah majikan, bukannya safety officer. Safety officer hanyalah memudah cara memberi bimbingan dan kemudian menyimak hasil hayrat yang telah dibina bukannya untuk meluluskan. Sebab apa? Bila wakil majikan yang luluskan, maka dia dah setuju yang langkah kawalan tu semua sekali perlu diadakan. Kalau tulis kat dalam tu kena ada training, maka dia kena bagi training. Kalau dalam tu, tu ada tulis kena ada SOP so dia kena bina SOP. Kalau kat situ tu ada tulis kena ada pakai PPE, dia kena adakan PPE tersebut. So tanggungjawab tu seiring dengan section 15 Akta keselamatan dan kesihatan pekerjaan.